Okay guys, so hari ni ada dua soalan lagi, tapi dua soalan ni berkait paut. Okay, kedua soalan ni berkaitan lah. Jawapannya lebih kurang boleh katakan functional towards each other lah. So soalannya, kebaikan berpuasa untuk kesihatan, dan satu lagi, apa itu nitric oxide dan kepentingan nitric oxide untuk ereksi. So first of all, saya nak bagi tahu topik puasa ni memang panjang dan besar, lebar lah. So first of all, saya nak bagi tahu berpuasa ni biasanya saya akan katakan is a stop gap to your system, di mana penghadaman makanan ni memerlukan tenaga yang banyak sangat. Dan katakan kita makan 3 atau 4 kali sehari. And ni biasalah, kita duduk kat office, bukannya kerja kita keras pun, tapi kita makan 3-4 kali sehari. So apa dia akan bukan overload kepada sistem kita, di mana penghadaman makanan, pemecahan makanan ni kepada unit-unit yang lebih kecil supaya zat ni boleh diserap. Satu lagi, apa yang kita makan pun penting. Katakan makan 3-4 kali sehari, tetapi kebanyakan pemakanan kita, makro dia atau most of the nutrition datang daripada karbohidrat. Dan inilah yang biasa berlaku sekarang. Kita bukannya nak makan 3-4 kali sehari ni makan benda-benda yang baik. Biasanya kita akan makan benda-benda macam bukan-bukanlah, nasi goreng lah, tu lah, ni lah dan sebagainya, ayam goreng. Kebanyakan makanan tergoreng, di mana kebanyakan zat makanan sudah pun down. Okay. Now, kita makan 3-4 kali sehari, apa yang akan menyebabkan kita rasa lebih letih, lesu, tak ada tenaga dan sebagainya? Ini disebabkan oleh kebanyakan tenaga digunakan untuk penghadaman makanan. Now, kenapa saya kata soalan ni berkait paut dengan soalan lagi satu, di mana apa kepentingan nitric oxide? So, nitric oxide ni dihasilkan di bahagian salur darah kita, di mana dia bukan untuk ereksi saja, tetapi berapa banyak nitric oxide yang boleh dihasilkan dalam badan bergantung kepada berapa banyak makanan kurang terproses dan makanan yang tinggi kandungan zat dia yang dibekalkan kepada badan kita. Okay, so itu bergantung kepada berapa banyak nitric oxide yang boleh dihasilkan dalam badan. Dan satu lagi, kalau kita berpuasa, tenaga yang digunakan untuk penghadaman makanan ini akan difokuskan kepada untuk menghasilkan benda-benda seperti nitric oxide, dan yang tu boleh melancarkan lagi salur darah kita. So, tu in one. Satu lagi, benda yang untuk lelaki, salur darah kita akan lebih baik kalau kita mengamalkan berpuasa secara intermittent fasting. Bukan untuk lelaki saja, perempuan pun, malah untuk perempuan. Tapi risiko sakit jantung lebih tinggi di kalangan lelaki. So, kalau kita boleh mengamalkan berpuasa ni, apa yang dia akan buatkan? Menghasilkan lebih banyak lagi nitric oxide dalam badan kita, nitric oxide yang lebih tinggi. Dan satu lagi, berpuasa dan juga mengamalkan gaya hidup aktif, cerdas, lancar salur darah yang lebih lancar, juga membuatkan nitric oxide lebih tinggi untuk dihasilkan. Dia bukan untuk ereksi saja, tapi menjaga fungsi penting seperti jantung, salur darah, dan kalau pump bagus, artinya pipe pun lebih baik. So apa yang berlaku kalau jantung fungsi dia sangat baik, pump lain-lain pun akan menghasilkan nitric oxide yang tinggi, dan ini menyebabkan kita boleh mendapat ereksi yang lebih baik. Okay, so this is the function of nitric oxide dalam badan. Nah, berpuasa ni menyebabkan kita lebih fokus kepada repair dalam badan kita. So untuk repair, kita memerlukan nitric oxide yang tinggi. So berpuasa, nitric oxide yang tinggi, ereksi yang lebih baik. Alright, ciao.